Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perlembagaan Persekutuan adalah undang-undang tertinggi yang tidak boleh dicabar oleh mana-mana institusi. Ia digunapakai sebagai undang-undang utama. Ia juga berfungsi sebagai perjanjian hak antara kerajaan pentadbiran dan rakyat Malaysia. Tujuan persembahan video ini adalah untuk mengenali memahami hak-hak asasi yang dijamin seperti yang tertakluk di dalam Perlembagaan Persekutuan. Seterusnya, kita akan melihat bagaimana hak-hak ini boleh diaplikasikan dalam kehidupan dan bagaimana ia boleh dipengaruhi tindakan kita sebagai rakyat. Kebebasan pada asasnya adalah hak manusia dalam kehidupan ini. Menurut perlembagaan persekutuan, individu diberi hak menikmati kehidupan sebagai seorang rakyat. Mereka layak membuat pilihan tanpa ada tekanan dari mana-mana pihak. Namun, kebebasan yang diberikan tidak boleh digunapakai secara sewenang-wenangnya kerana secara umumnya kita semua tertakluk di bawah peraturan perlembagaan yang perlu dipatuhi demi menghormati undang-undang dan nilai moral negara kita Di dalam perkara lima iaitu hak melindungi kebebasan diri warga negara di mana rakyat dijamin bahawa tiada siapa pun yang boleh mengambil nyawa atau dilucutkan kebebasan mereka kecuali mengikut undang-undang Contohnya dalam kes G Tanesh dan M Tukasewaran telah melanggar perkara 5.1. Kes membunuh seorang penganggur bernama B Munyandi, di mana mahkamah menegaskan bahawa hukuman mati mandatory mengikut undang-undang jenayah. Hukuman ini tidak melanggar perkara 5 kerana semua prosedur undang-undang telah diikuti dan mereka telah menggunakan hak-hak mereka dalam perkara lima kurungan tiga bahagian kedua di mana seseorang yang ditangkap dibenarkan berunding serta dibela oleh seorang wakil pengamal undang-undang iaitu peguam menurut perkara sepuluh hak kebebasan bercakap, berhimpun dan berpersatuan diberikan kepada setiap rakyat seperti dalam perkara sepuluh kurungan satu tetapi kebebasan ini ada hadnya menentahu batasan perlakuan seperti memfitnah, menghasut dan mencabar pahiman serta menghina badan kehakiman negara juga dilindungi. Ia tertakluk di dalam perkara 10 kurungan 2. Dalam maksud lain, bersuara perlulah dilakukan dengan secara beretika dan berhemat. Apatah lagi di zaman digital yang sangat terbuka. Seperti perlakuan seorang warga emas yang terlanjur menghina yang dipertuan agung dan telah didenda sebanyak RM30,000 kerana telah melanggar akta yang terdapat dalam perkara 10. Perhimpunan awam perlulah mendapatkan kebenaran dari pihak polis terlebih dahulu kerana keperluan ini untuk memastikan tidak ada unsur-unsur ganggu gugat keselamatan negara. Perkara 11 bagi memastikan setiap warga negara mendapat kebebasan beragama di Malaysia. Islam adalah agama persekutuan seperti yang termaktub di dalam perkara 3 kurungan Secara umumnya, bangsa Melayu adalah beragama Islam. Walau bagaimanapun, agama lain bebas mengamalkan fahaman masing-masing dengan batasan undang-undang seperti tidak ada aktiviti yang boleh membawa keburukan kepada masyarakat ini menurut perkara 11.5. Selain itu, had batasan tidak ada pengandut lain boleh menyebar atau mempengaruhi umat Islam untuk menganut atau mengamalkan uh, ritual agama mereka seperti yang dinyatakan dalam perkara 11.4. Perkara 12 menjamin hak pendidikan bagi setiap individu. Ia menekankan bahawa setiap warga negara tidak boleh dinafikan hak mereka terhadap pendidikan kerana alasan keturunan, tempat lahir, ras dan agama mereka. Ini dijamin dalam Perkara 12 Kurungan 1. Hak-hak pendidikan ini dijaga sekolah vernacular seperti sekolah Cina dan sekolah Tamil dibenarkan. Manakala anak-anak beragama Islam pula, mereka boleh mendapatkan pendidikan agama melalui sekolah rendah dan sekolah agama bantuan kerajaan yang terdapat di dalam Perkara 12 Kurungan 2. Di bawah Perkara 12 Kurungan 4, menyebut ketetapan memilih agama bagi warga negara yang berumur di bawah 18 tahun ditetapkan oleh kedua ibu bapa mereka. Contoh kes seorang ibu tunggal, Lo Sui Hong, telah menuntut membatalkan pertukaran agama tiga orang anaknya yang telah memeluk agama Islam kepada agama asal mereka, iaitu agama Hindu. Kerana semasa pertukaran agama, si ibu tidak memberi kebenaran, hanya mendapat kebenaran daripada pihak bapa sahaja. Maka pertukaran agama mereka adalah terbatal. Setelah kita membincangkan seperti yang termaktub di bahagian dua iaitu hak asasi, kita boleh fahami yang perlembagaan persekutuan diwujudkan menjadi cerminan corak pemerintahan. Sesebuah negara, khususnya Malaysia, yang warga negaranya berbilang bangsa dan agama di mana ia dibentuk dari fahaman bertolak angsur antara satu sama lain mengiktiraf hak-hak yang perlu dihormati di samping memberi ruang kepada warga negaranya menjalankan kehidupan secara harmoni serta seimbang. Sekian.